Tuan-tuan dan puan sekalian, memanglah nafsu ni selalu mengelurkan kita. Kita tak tahu ini kehendak hati ke nafsu. Itulah perlu hidayat. Bila Allah hidayatkan, berarti Allah datangkan cahaya. Ini nafsu ke ataupun ini kehendak hati? Ini salah ke betul? Salah ke betul? Kita selalu berada dalam keadaan itu. Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Lalu kita berada dalam satu keadaan yang kita serba salah. Ini betul ke tidak? Ini nafsu ke, akal ke, hati ke, iman ke, atau apa? Itulah perlunya. Perlunya hidayat daripada Allah. Bila Allah hidayatkan kita, insya-Allah kita dapat kebenaran. Sebab itulah Imam Ghazali memberi panduan kepada kita. Bila kita berada dalam satu masa, dalam satu keadaan, nak buat sesuatu atau nak tinggalkan sesuatu, nak buat sesuatu, kata Imam Ghazali, kalau sesuatu itu memang nyata baiknya, lalu kita rasa berat nak buat, yang rasa berat itu adalah nafsu. Datang surah ni kan baik, tapi ada saja alasan datang pada hati kita. Inilah 1001 alasan. Kata peribahasa, kalau ndak 1000 daya, tak ndak 1000 dalih. Kita nak ikutkan 1000 dalih. Padahal dah tentu datang ke surau ni belajar tu bagus. Tapi itulah berdialog antara nafsu dengan akal kita, dengan hati kita. Pergi ke tidak? Pergi tidak? Tolak campur, tolak campur, tolak campur. Kira akhirnya tolak campur, banyak yang tak pergi. Jadi kata Imam Ghazali, kalau dah tentu baik, kita rasa berat, itu sebenarnya adalah nafsu kita. Begitu juga perkara yang tentu jahat, tentu buruk, tapi kita rasa nak buat juga, itu nandakan nafsu. Karena nafsu itu ringan pada yang jahat, berat pada yang baik. Tapi di sana dalam kitab Ikhya itu, Imam Ghazali memberi panduan berbagai-bagai kaedah. Apa yang saya sebutkan ni salah satu kaedah yang beliau utarakan dalam kitab Ikhya. Tuan-tuan boleh buka lah sana. Saya tak ingat ada kaedah-kaedah. Dalam kitab Qutul Qulub, Abu Talib Maki pun ada memberi 9 kaedah. Adakah itu kata hati ke atau kata nafsu? Benar ke salah? Terutamanya apa yang disebut lintasan-lintasan, khawatir lintasan-lintasan. Adakah lintasan itu lintasan daripada Allah, daripada malaikat, ataupun lintasan daripada syaitan? Kalau tuan-tuan baca setengah kitab, bukan saja kitab Qutul Qulub, ada cuma biasanya kita susah nak membezakan antara 9 perkara yang telah disebut oleh Abu Talib Maki. Apa yang kita mudah ingat ialah apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali tadi. Kalau dah tentu baik tapi kita rasa berat, itu nafsu. Kalau dah tentu perkara itu jahat, kita ringan saja nak buat, itu juga nafsu. Kerana nafsu itu suka yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, nafsu ini pula tuan-tuan dikelirukan lagi, dikuatkan lagi oleh syaitan. Tadi nafsu tadi disebut
saya sebutkan ya, sifatnya mau yang Allah larang, tak mau yang Allah suruh. Jadi ini sama dengan sifat syaitan dan iblis. Syaitan pun begitu juga, dia mau yang Allah larang, tak mau yang Allah suruh. Jadi bila kita fikir ni tuan-tuan, kita rasa tak selamat. Kita rasa tak selamat. Tapi Allah janji Allah akan tolong kita kalau kita betul-betul berpegang dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka-mereka yang benar-benar bermujahadah pada jalan agama kami, nasya kami hidayatkan jalan-jalan agama itu. Jadi kalau kita betul-betul mau kebaikan, insya-Allah Allah akan bantu kita. Jadi nafsu kita ini semakin kuat ya, kerana dia dapat kawan, iaitu syaitan. Syaitan ni tuan-tuan, dia boleh pengaruh kita dengan macam-macam cara. Daripada jauh dia boleh kawal fikiran kita, hati kita, nafsu kita. Apatah lagi bila dia dekat, apatah lagi bila dia masuk dalam tubuh kita. Kebetulan pula kita memang panggil dia untuk jadi kawan, kononnya untuk menolong, untuk membantu. Macam-macam perbuatan kita yang kita tak sangka, yang kita tak sedar, bahawa yang kita lakukan itu sebenarnya memanggil syaitan. Antaranya apa yang pernah saya selalu sebut, ya, pakai tangkal, tangkal azimat ni, itu artinya memanggil syaitan untuk berdamping dengan kita, untuk masuk ke tubuh kita. Jadi tak dipanggil pun memang selalu berdamping dengan kita, dipanggil lagi.